بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل نقدة من ألسنتنا فَهُوَ أقوالنا وثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا يا رب العالمين لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت ويتو اليه اللهم اغفر لنا الحمد لله التسكر kepada الله سبحانه وتعالى dapat sama-sama dalam kitab hadis 40 yang dikarang oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu dan disyarahkan oleh Sheikh Muhammad Ibn Abdullah al-Jardani dalam kitabnya Al Jawahir al luiyah Dan kita sampai pada hadis yang ke 37. Hadis yang menceritakan bahawa Allah Subhanahu wa taala menggandakan sesuatu kebaikan kepada 10 kali gandaan kepada 700 kali gandaan dan kepada gandaan yang terlampau banyak jadi dalam syarah penulis radhiyallahu anhu dia memberitahu wa alam anna min azimi fadlillah taala ala ibadihi al mudha'afata bintiqalil hasanati min shakhsin ila shakhsin akhar mana sebagai tahu dia kata ketahuilah. Setengah daripada keagungan lempah kurnia Allah Subhanahu wa taala ke atas hamba-hambanya. Ialah Allah Subhanahu wa taala menggandakan sesuatu amalan kebaikan apabila kebaikan tadi berpindah daripada seorang kepada seorang yang lain. Jadi dia bagi contoh dalam kitab dia kata orang pertama orang pertama sedekah satu ringgit kepada orang kedua Orang kedua ambil duit yang sama Sedekah kepada orang ketiga Orang ketiga sedekah kepada orang keempat Seringgit yang sama tadi Orang keempat sedekah kepada orang yang kelima Dan orang kelima sedekah kepada orang yang keenam Jadi dia kata kat sini Macam mana cara Kebaikan tadi dikira ya? Apabila satu kebaikan tadi Berpindah daripada seseorang Kepada seseorang yang lain Jadi penulis bagi tahu Orang yang kelima ni Dia dikurniakan dengan 10 gandaan sebab dia ambil seringgit dan dia sedekah kepada orang keenam jadi dia dikurniakan dengan 10 kebaikan orang yang sini pula disebabkan orang yang keempat ni dia menjadi sebab kepada orang ni berbuat baik maka 10 yang ada pada dia tadi didarabkan dengan 10 yang ada pada orang ni jadi orang yang sini dia dapat 100 sebab dia menjadi sebab kepada orang ni boleh berbuat kebaikan. Orang yang sini pula, yang ketiga ni, sepuluh yang digandakan kepada dia didarabkan kepada seratus. Yang orang keempat, yang orang keempat dia dapat. Jadi sepuluh daripada dia, darab pada seratus dia dapat berapa ni? Seribu kan? Yang ini seribu je ni, orang yang keempat ni, eh, orang yang kedua ni, disebabkan dia tadi menjadi sebab kepada orang yang dapat beribadat orang dapat beribadat dari seribu dia ni didarabkan dengan sepuluh sebab dia punya amal ni gandaannya sepuluh sepuluh didarabkan dengan seribu dia dapat sepuluh ribu yang sepuluh ribu ni pula orang pertama ni yang menjadi sebab kepada empat-empat orang ni sepuluh ni didarabkan kepada sepuluh, sepuluh ribu orang ni jadi orang pertama ni dapat berapa? seratus ribu gandaan itu sekiranya kita gambarkan pada duit dan duit kebiasaannya dia hilang Maksudnya, biasa anda dapat kat orang kedua ni dia beli makanan, dia beli makanan habislah. Tapi kita dapat gambarkan perkara tersebut pada ilmu. Ilmulah satu-satu benda yang tidak hilang. Jadi, kalau orang pertama mengajar, Imam Syafi'i mengajar kepada anak muridnya, anak muridnya mengajar kepada generasi seterusnya, seterusnya sampailah kepada hari ini. Jadi, kita bergambar, bayangkanlah berapa banyaknya gandaan, kebaikan yang Allah berikan kepada imam-imam yang agung. Dan kalau kita dah faham gandaan kepada imam, maka kita tahulah gandaan yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad SAW. Guru pertama yang mengajar kita. Dari itulah yang penulis nak bagi tahu usahlah supaya kita tadi boleh mengajarkan walaupun satu perkara. Maksudnya kita ada anak, kita ada isteri, kita ajarlah anak kita. Baca alif, batas, seumpamanya. Sekurang-kurang so, -um itu ialah ilmu yang kita pindahkan kepada generasi yang akan datang. Itu satu daripada lempah kurnia Allah yang penuh sebagai tahu. Perkara kedua yang dinyatakan oleh syarah di dalam kitabnya wa min azimi fadlillah ta'ala aidan annahu idza hasaba man lahu hasanatun mutafawitatul maqadir jazahu bi ajri arfa'iha maksudnya ni pun dia nak bagi tahu umur kita contohnya kita beribadat dalam tempoh 40 tahun dalam tempoh 40 tahun kita beribadat tadi, ada ibadat yang kita buat diberikan gandaan 10. Ada ibadat yang kita buat diberikan gandaan 100. Ada ibadat yang kita buat diberikan gandaan 1000 dan seumpamanya. Jadi dikata dalam 40 tahun kita beribadat tadi, ada kita pernah buat satu amalan yang digandakan dengan sejuta kali ganda. Seperti yang kita dah bincang sebelum ni, apabila dia masuk ke pasar, dia mengangkat suara, dia membaca La ilaha illallah wahdahu la syarikah Sampai habis yang kita bincang Jadi sekiranya dalam 40 tahun dia beribadat Ada satu amalan yang diterima di sisi Allah Yang digandakan dengan sejuta Maka semua amalan dia daripada awal umur 40 tahun Sampai akhir 40 tahun Semua diberi gandaan sejuta tersebut Itu ialah firman Allah subhanahu Wa la najaziyannahum Ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun ya Sesungguhnya kami akan memberi kepada mereka ganjaran dengan sebaik-baik perkara yang pernah mereka lakukan. Jadi suatu kita jangan risau kan maksudnya Allah bukan semestinya kita boleh buat semua ibadat yang sempurna tadi. Jadi kita usaha dalam semua hidup ni mesti ada satu masa 10 hari, 20 hari, 40 hari kita beribadat bersungguh-sungguh. Dan moga-moga Allah terima ibadat tersebut dan semua ibadat sepanjang umur kita Allah Taala akan terima dengan gandaan yang tertinggi tadi. Dan sebagaimana Imam Ghazali yang radhiyallahu anhu dia kata dalam Minhaj, Maksud kita sekarang ni beribadat daripada umur kita 15 tahun sampai umur contoh umur kita 50. Jadi dalam tempoh 45 tahun ni ikhlas contohnya si syarat untuk diterima amalan daripada kita balik sampai kita meninggal dunia, syarat menerima amalan tadi ialah ikhlas. Dan ikhlas ni umur kita 15 tahun memang belum dapat. 5 tahun pun belum dapat lagi 35 tahun pun belum dapat ikhlas tu sebab kita perlu masa yang panjang untuk membersihkan hati beribadat semata-mata kerana Allah dalam keadaan mengenal Allah jadi Imam Ghazali kata kalau orang tadi beribadat daripada umur 15 sampai kepada 60 tahun sesaat sebelum dia meninggal dunia dikurniakan dengan keikhlasan maka semua keikhlasan yang dia dapat sesaat sebelum dia meninggal dunia ini akan patah balik sampai kepada dia balik tadi jadi semua amalannya yang tergantung tadi disebabkan tiada keikhlasan akan diterima dengan sebab lempah kurnia Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita bersungguh-sungguhlah beribadat kan moga-moga Allah kurniakan kepada kita keikhlasan, ganjaran-ganjaran yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita sambung hadis tersebut, "Wa man hamma bi sayyi'atin fa lam ya'malha, katabahu Allahu 'indahu hasanatan kamilah." Manu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "Siapa yang ingin berniat untuk membuat kejahatan tetapi dia tak buat kejahatan tersebut maka Allah Ta'ala akan menulis kepadanya satu kebaikan yang sempurna kerana dia menarik diri berundur daripada membuat satu kejahatan itu ialah satu kebaikan maka dibalas dengan hasanah tapi dikatakan kat syarah ni itu sekiranya dia meninggalkan kejahatan tersebut kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam keadaan dia mampu untuk melakukan kejahatan tersebut maksudnya dia meninggalkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala jadi Allah berikan ganjaran ada sekiranya dia meninggalkan kerana halangan-halangan tertentu maka setengah ulama berkata tidak ditulis ke atas ni apa-apa ganjaran tapi Ibnu Hajar radhiyallahu anhu daripada beberapa ulama dia kata siapa yang berusaha melakukan sesuatu maksiat yang dia mampu buat tapi tiba-tiba terhalang maka setengah ulama kata apabila terhalang walaupun dia berniat buat kejahatan tersebut tetap Allah SWT dia akan ditulis eh, kejahatan ke atas dirinya sebab dia tadi niat untuk membuat kejahatan jadi macam, -macam ni kalau kita tinggalkan kejahatan tadi kerana kita takutkan Allah Subhanahu Wa Taala akan ditulis ganjaran tapi kalau kita berusaha untuk uh, buat sesuatu kejahatan dia berniat untuk berbuat satu kejahatan tapi tiba-tiba tersekat. Mungkin kerana dia tadi, wallahu a'lam, kemalangan atau pesakit atau sebab apa eh. Jadi Ibnu Hajar kata dalam kes tersebut tetap ditulis satu kejahatan ke atas dirinya. Kerana dia dah niat dan dia berazam dan dia dah nak lakukan cuma dia tak boleh buat sebab ada halangan. Jadi di situ ada satu kejahatan yang akan ditulis ke atasnya. Jadi satu kejahatan yang tak sempurna dilakukan bergantung kepada halangan tadi kalau halangan tadi dia ialah kerana takutkan Allah diberikan kebaikan tapi kalau dia halangan tadi disebabkan oleh dia nak buat juga tapi dihalang daripada sesuatu kejahatan tersebut dalam keadaan dia nak juga buat maka kutibat alaihi akan ditulis ke atasnya sesuatu kejahatan Wa in hamma biha fa'amilaha katabahu Allahu sayyi'atan wahidah. Dan ini maklumlah sekiranya dia memang niat buat satu kejahatan dan dia laksanakan kejahatan tersebut, Allah akan menulis satu satu dosa ke atas dirinya. Dan dalam syarah ini dinyatakan bahawa ketahuilah bahawa sesungguhnya dosa-dosa besar, eh dosa-dosa kecil sekiranya seseorang tadi lakukan akan diampunkan apabila dia tadi menjauhi dosa besar. Dan apabila dia tadi melakukan kebaikan seperti solat, semayang, puasa, sedekah dan seumpamanya Dan lebih lagi sekiranya dia bertawabat, istighfar, dia, dia menyesat seumpamanya Allah akan hapuskan segala dosa-dosa kecil tersebut Adapun dosa besar maka dia tadi mestilah bertawabat bersungguh-sungguh dengan syarat yang telah dinyatakan Dalam syarat ini nyatakan, ulama' berselesih pendapat apakah yang malaikat kiri kanan kita tadi tulis adakah malaikat tadi menulis pahala dan uh, semata-mata ataupun dia menulis segala yang kita lafazkan sekalipun kita dalam keadaan tak sihat maka itu ialah pendapat yang paling muktamad kerana Allah Subhanahu menyatakan ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun maka tidak melafazkan seseorang apa saja lafaz melainkan di sisinya ada malaikat yang memerhatikan malaikat yang bersedia. Jadi raqibun atidun dalam syarah ni dia kata itu ialah sifat kepada malaikat yang berada di sini. Malaikat ni yang menulis kebaikan, sifat ni ialah raqibun atidun. Malaikat yang belas ini pun sifatnya sama juga raqibun atidun. Jadi bukan belas ini namanya raqib, kan belas ini namanya ati itu salah faham lah yang kebiasaannya difaham. Dan yang dikatakan dalam syarah ni manusia apabila dia tadi melakukan kebaikan Maka malaikat yang sebelah kanan ni segera menulis kebaikan tersebut. Apabila dia melakukan kejahatan, maka malaikat sebelah kiri, dia tanya kepada malaikat sebelah kanan, A'aktubu, adakah aku nak menulis kejahatan tersebut? Maka berkatalah malaikat sebelah kanan, nanti dulu, tunggu dulu. La'allahu yastaghfiru aw yatubu. Boleh jadi dia akan beristighfar ataupun bertawabat kepada Allah. Apabila berlalu 6 jam, maksudnya jam, dan orang tadi tak bertawabat, maka barulah malaikat belakangan kata tulislah arahanallahu minhu malaikat belakangan dia suruh tulis dia, dia suruh malaikat ke belah kiri ni tulis dan dia baca doa arahanallahu taala minhu moga-moga Allah taala merehatkan kita daripada orang tadi jadi dalam syarah dia kata doa malaikat sebelah kanan ni arahanallahu taala minhu itu ialah doaun alaihi bil maut doa ke atas pembuat maksiat tadi moga-moga Allah Ta'ala matikan dia supaya malaikat tadi tidak terpaksa memandang maksiat yang orang tadi buat berulang-ulang berulang-ulang kerana kata dalam syarahan kerana kedua-dua malaikat tadi dia disakiti berasa sakit apabila dia melihat maksiat yang dilakukan di depan matanya jadi sebagai penutupnya penulis syarah berkata ketahuilah bahawa sesungguhnya hadis ke-37 ini ialah hadis yang amat agung yang menunjukkan kepada besarnya lempah kurnia Allah kepada makhluknya lemah lembut Allah kepada mereka dan hadis tersebut direwatkan oleh Imam Bukhari Muslim dengan lafaz yang kita dah baca tadi lah jadi selepas hadis tadi dinyatakan Imam Nawawi sendiri dia menambah beberapa maklumat untuk kita faham daripada hadis tersebut. Jadi Imam Nawawi berkata, "Fanzur ya akhi. Waffaqan Allah wa iyyaka." Ila azim lutfillah. Maksud Imam Nawawi kata kepada kita, "Wahai saudara-saudaraku." Mana dia maksudkan saudara seagama pandang tapi bila dia sebut kita ni ya akhi wahai saudara ni kata, Imam Nawawi doa kepada kita waffaqan Allah moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala memberi taufik kepada kami maksudnya kepada Imam Nawawi tu sendiri wa dan kepada kita semua ni yang hadir moga-moga kita dikurniakan dengan doa daripada seorang wali Allah yang agung Imam Nawawi kerana kita sampai kepada hadis yang ke-37 tujuh ni cuma dalam syarah ni dia bincaklah kenapa Imam Nawawi menggunakan kata kata ganti diri kami dan seumpamanya itu mungkin boleh siapa yang ada ke lapangan boleh baca sendiri wa ta'ammal hazihi al-alfaz dan Imam Nawawi kata kepada kita renunglah lafaz-lafaz yang digunakan di dalam hadis ini Maksud dalam hadis ni apabila Allah Taala menyatakan kebaikan Allah akan kata hasanatun kamilah satu kebaikan yang sempurna maksud kebaikan tadi diberikan penuh markahnya tapi apabila Allah Taala nak menceritakan tentang satu kejahatan, dia kata sayyatun wahidatun. Maknanya kejahatan yang satu sahaja. Lafaz kejahatan yang satu nak menunjukkan kepada sedikit benda tersebut. Maksudnya diletakkan lafaz satu tadi dalam Syah Imam Nawawi kata itu tujuannya taklil menunjukkan kepada dosa ataupun kejahatan yang dituliskan tadi ialah satu yang sedikit di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya Allah tak ganda kan kejahatan yang kita buat tadi. Tapi apabila kita niat saja kebaikan tapi kita tak sempat nak melaksanakan kebaikan tersebut dalam hadis ini dinyatakan hasanatun kamilah satu kebaikan yang sempurna dan akhir sekali Imam Nawawi berkata falillahil hamdu wal minna maka semata-mata bagi Allah lah segala kepujian wal minnatu dan segala kurnian jadi lafaz minnah ni dalam syarah ni dia bagi tahu dia boleh pakai dengan dua makna. Satu kurniaan semata-mata nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan al minnah dia juga dia boleh diberikan makna mengungkit. Maksudnya Allah sajalah yang layak untuk mengungkit segala nikmat yang dia berikan kepada kita supaya kita sedar. Aku bagi kau tangan, aku bagi kau tulang, aku bagi kepala, otak, mata, telinga. Maksudnya Allah sajalah yang berhak untuk mengungkit mengungkit nikmat yang diberikan kepada hamba-nya sekiranya hamba tadi tak sedar diri atau sekiranya hamba tadi kufur jadi itu makna minnah minnah ada dua makna satu makna kurnian dan satu lagi maknanya kita men, men, menceritakan kurnian-kurnian yang aku pernah bagi kepada kamu jadi dia kata mengungkit sesuatu pemberian wa huwa minallahi ta'ala mahmudun Allah Ta'ala apabila dia men, menyebut-nyebut pemberian yang dia berikan kepada kita aku dah bagi macam-macam banyak kepada kamu kenapa kamu tak bersyukur kenapa kamu tak berkhidmat kepada aku kenapa kamu tak berzikir kenapa kamu tak mengerti aku jadi sekiranya ungkitan um tadi datang daripada Allah dia kata mahmudun itulah satu perkara yang baik wa amma ghairuhu ada pun selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala fa kalau kita duk mengungkit-ungkit pemberian itu dia panggil mazmumun perkara yang dia cela tapi dalam syarah ni dia kecualikan ma ada asy wal walid kecuali sekiranya syekh tadi mengungkit dia menjaga murid dan seumpamanya dan begitu juga kedua ibu bapa sekiranya dia mengungkit kepada anaknya kenapa kamu tak sedar diri kamu tak tahu kah aku besarkan kamu aku bersusah payah apa ni berusaha sampai kamu berjaya sekarang tapi kamu lupa kamu kufurkan nikmat Nah, jadi tiga tu yang dibenarkan untuk mengungkit semula segala pemberian iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, al shaykh wal walid, maksudnya guru kita dan kedua ibu bapa kita. Selain daripada tu tak dibenarkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Janganlah kamu semua membatalkan sedekah-sedekah kamu dengan mengungkit-ungkit wal dan menyakiti orang yang kamu berikan nikmat tersebut. Jadi sampai situ sempurnalah syarah. Hadis yang ke-37 dinyatakan oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Jadi moga-moga kita dapat mendapat kemanfaatan daripada syarah daripada matan hadis tersebut dan daripada keterangan Imam Nawawi dan daripada syarah yang dikatakan dalam kitab Jawahir Ululuiyah dan segala kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala segala sel selawat daripada diri saya sendiri wa qulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا نكون من الخاسرين اللهم احفظ شيخنا ومرشدنا وقدرة أعيننا وغسلنا سيشرف وحب الحسن الحسيني اللهم ارزقه إيانا صحة وعافية وسلامة وعافية دائما اللهم ارزقنا سالم ورضا محبته وخدمته برحمتك رحم الرحيمين الراحمين في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار, النار. الجنة مع الأبرار من عزيز التاج رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين قبل الله إنا